أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar, Ji? Alhamdulillah, sihat. Cik Fauzi, sihat. Alhamdulillah. And, uh, salam sejahtera, salam integrasi ilmu, nakli dan nakli dan juga salam Ramadan untuk semua. So alhamdulillah ya hari ini kita akan bersama-sama untuk program uh, Akrab Posting Talk Ramadan Karim seri 1. Uh, dan sudah syukur juga saya dah lama tak jumpa Haji ni. Jadi terima kasih kerana sudi meluangkan uh, masa ya minta kerja semua untuk meluangkan masa kita sama-sama mendengar -sama perkongsian daripada seorang yang amat hebat ya sahabat saya daripada UTHM iaitu Tuan Haji Zainuddin uh, Muhammad Noh merupakan seorang penolong jurutera Ha, kalau kat USIM ni kita panggil JPPF lah ya, di UTHM yang juga merupakan Exco Majlis Akrab Kemasaan Presiden Kesatuan Kumpulan Pelaksana UTHM AJK Akrab UTHM banyak gini AJK Masjid uh, di Parit Raja uh, dan beberapa lagi lah <laughs> jadi uh, insyaAllah uh, Alhamdulillah dengan bantuan dan kerjasama daripada Majlis Akrab Kemasaan InsyaAllah kita akan dapat merealisasikan hasrat kita ini ya. Jadi Haji dah bersedia ke Haji? Alhamdulillah. Yes, Sabda Rasulullah SAW, Sesiapa yang menempuh satu jalan untuk mencari ilmu pengetahuan, Maka Allah akan memudahkan baginya, Satu jalan untuk menuju ke syurga. Jadi Amin. tanpa Amin. melengahkan Amin. masa Haji, Saya dengan ini menjemput Tuan Haji Zainuddin, Untuk menyampaikan perkongsiannya pada pagi ini. Dengan segala hormatnya dipersilakan. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيئنا ودخلنا ومولانا محمد قال رب اسرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر ولا حول ولا قوه الا terima kasih saya ucapkan kepada sahabat yang mulia Cik Fauzi daripada Jenderal Akap Yusim saya bagi pihak uh, Majlis Akad Kebangsaan minta terima kasih dan Akad Ustaz M uh, kepada sahabat saya daripada Akab Usim, karena sudi mengundang saya untuk sama-sama kita berkongsi ataupun sembang santai, bersempena kita menghadapi satu bulan yang begitu mulia di sisi Allah Subhanahuwataala kita sebagai hamba-Nya ini, iaitu bulan Ramadhan Abu mubarak Alhamdulillah kepada semua yang dapat bersama dalam uh, kita alam maya ini. Uh, dipertemukan kita bukan setakat yang kita harapkan bukan pertemuan kita dalam alam maya ini. Tapi kita nakkan kita bertemu bersama-sama untuk dalam surga Allah Subhanahuwataala bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah satu perkara yang diidam-idamkan oleh semua uh, hamba Allah di muka bumi Allah Taala ini. Dalam itu, saya ucapkan sabas kepada semua yang terlibat dalam menjayakan program uh, pada pagi yang mulia ini, terutama uh, Akrab usim uh, dapat bersama kita pada pagi ini. Uh, perbincangan kita santai tapi mungkin memberi maksud yang tersendiri. Uh, kalau kita baca tajuk sebutlah kenyang tidak tenang eh, kenyang tidak tenang kita ada satu pendekatan kenyang tidak tenang tapi kita rasa orang kenyang ni biasanya tenang ke ha, tapi kita ingat apa kata-kata yang pernah kita dengar lah apa gendang gendut tali kecapi uh, kenyang perut suka hati ah uh, suka hati tu kan eh? itu adalah satu tamsilan di luar bulan puasa mungkin kita bila kenyang kita seronok uh, tapi kalau kita dalam bulan puasa ni gendang gendut tali kecapi kenyang perut susah hati. Kenapa eh kita susah hati? Takut nanti nak tarawih pun berat. Oh, Kita nak mengamal kiamulail pun lagi berat. Ya Allah dah kenyang sangat. Tapi atas maksud itu saya akan cuba uh, sembar santai dalam pagi ini untuk kita kupas sedikit. Untuk kita bukan setakat kenyang yang kita perlu fikirkan, tapi tenang itu yang betul hakikat yang kita perlu hayati dalam jiwa kita. Alhamdulillah saya bersyukur bersama akad usin ni sebab Cik Fauzi pun terlibat dengan saya masa reformasi Kolbu tu. Saya seronoklah bila usin menggambarkan ilmu akli dengan ilmu nakli yang diperlukan oleh kita semua di bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan Al-Mubarak ni. Dalam bulan puasa ni yang selalu ayat yang kita dengar kan, kita selalu dengar tuan imam ke kita punya para istizah penceramah-penceramah dalam dalam bulan Ramadan ini dia tidak akan lain daripada perkataan apa? Auzubillahi samiallahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhal lazina amanu kutiba alaikumusiam Kama kutiba alal lazina min kablikum la'allakum tatakun Ayat yang menyatakan Kita buat tahu soalnya kalau kita tengok orang melatakan Kita naklah berpuasa berkembang dengan orang yang sebelum daripada kamu oh, mak, Tak puasa ni, tak makan, tak minum Tak makan, tak minum eh Bila makan kenyang, bila tak minum, hilang dahaga. Itu satu persoalan yang boleh kita dengar. Tapi persoalan kadang-kadang bukan kita hidup ini untuk makan dan minum semata-mata. Dalam buruan Amardok ini yang kita harapkan bukan setakat nak hidup dalam kehidupan kita kat dunia. Tapi adalah hakikat di ujung yang kita nak tu adalah mudah-mudahan kita bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin saya jelaskan bersama kita dalam alam ayat ini. Cuba kita renungkan. Diam tak diam hari ini dah. Sembilan Ramadan. Insya Allah Sembilan Ramadan. Diam tak diam. Sesungguhnya orang yang merindu di Ramadan ni, kita teringat dulu dalam bulan dalam bulan Allah Masalli Alaihi Dalam bulan Rajab lagi Orang dah berdoa Allahumma barik lana fi Rajab Wasa'ban wa balikna Ramadan Dah sampai dah bulan Ramadan dah Dah sampai bulan Ramadan Tapi apa yang kita lakukan dalam Ramadan ni Apa agak dalam hari ini tadi Sebelum saya masuk dalam pejabat ni tadi Cerita menu apa petang ni untuk buka Dah bercerita dah Dah bercerita apakah menu tapi saya kagum tu sebab yang menu tu yang jaw yang tanya dan dan jawab itu adalah lelaki. Sebab apa tuan-tuan? Dialah tukang masak. Ah ha, ni hebat ni. Ah ha, ni kita sebagai seorang suami ni kena ucapkan terima kasih kepada para-para isteri ni yang sesungguhnya isteri lah paling senang masuk surga dalam bulan puasa. Tunggu. Eh? saya tak tahu lah. Saya ni pemalas sikit ha, sebab saya ni orangnya penyabar. <tuh> lelaki ni memang penyabar. Ingat tak orang lelaki ni orang jenis penyabar? Betul ke orang lelaki ni penyabar? penyabar cuba tepi ke ingat bagi mereka yang uh, anak satu anak dua dulu dulu uh, bila anak kita menangis tengah malam siapa yang bangun isteri atau suami ha kita tengok kan eh? agak-agak siapa yang bangun eh uh, sesungguhnya minta maaf lah uh, untuk suami ni memang orang penyabar The lelaki ni memang penyabar sungguh dia tak bangun dia diam je ha uh, yang isteri dia dia bangun bawakan susu untuk anak ha ha uh, namanya sabar tak kena tempat eh sabar tak kena tempat Tapi lagi mana pun untuk berceritakan tentang bagaimana seorang isteri hari ini yang nak menyediakan kenyang untuk suami ni. Oh, dia akan sediakan menu untuk buka stakat setakat suami dia. Anak-anak dia. Ha, ni sabas, terima kasih. Saya ucapkan kepada semua para-para ibu, para ibu, isteri-isteri yang menyediakan makanan, juadah, berbuka puasa, eh, bersahur, Masya Allah. Ini satu anugerah yang diberikan Allah SWT. Siapa yang menyediakan buka, Maka ganjaran bagi orang yang berpuasa itu semua pahala dia dapat. Masya-Allah. Semua pahala dia dapat. Bayangkan ni eh? hebatnya pengorbanan. Sebab itu kalau kita nak menyatakan kenyang dan dalam tenang ini apabila kita melihat kita bagi mereka yang sedang berpuasa ini anggaplah di hadapan kita ini cermin. Cermin ni ada dua tiga jenis cermin. Cermin muka ataupun cermin kanta. cermin muka, cermin kanta. Selarunya kita nak letak diri kita ni sebagai cermin ini Apabila kita nak cermin ni, eh, eh wajah aku ni bagaimana eh? Ha, ha, jerawat aku ni keluar kat mana eh? eh? tak cantik lah pipi aku ni macam mana? Hidung aku tak mancung ke apa? Tapi bila kita tak cermin adalah masanya masuk dalam Ramadan Al-Mubarak ini untuk kita sama-sama bermuhasabah. Bermuhasabah tentang apa? Tentang nafsu. Ha, ni nafsu ni. Saya teringat satu lagu apabila masuk bulan Ramadan ni. Lagu yang pernah saya dengar lah dulu. Apa yang dikatakan? Semoga di Ramadhan kali ini Dapat ku perbaiki Apa perbaiki ni? Kehebatan diri Maksudnya diri kita perbaiki hmm. Aganku cuba Mendidih nafsu ku Oh rupanya dalam pulau puasa ni Kita nak di nafsu Tapi bukan senang tuan-tuan Nak di nafsu ni lebih lagi bila dalam keadaan lapar ni. Lapar pergi bazar Ramadan. Pergi bazar Ramadan. Cadangannya nak beli martabak je. Cadangan nak beli martabak. Masya Allah. Tapi bila sampai saja nampaklah ayam goreng. Masya Allah. Nampaklah burger. Masya Allah. Niatnya nak beli martabak je. Tapi balik dengan macam-macam kita. Bawa. Ha, syukurlah. Sekurang-kurangnya rezeki yang kita ada tu kita agihkan kepada... Uh, peniaga-peniaga yang dekat Bazar Ramadan. Walau bagaimanapun, dalam pagi ini kita nak nyatakan bahawasanya tentang kenyang tidak tenang ni tuan-tuan. Bila kita berbuka puasa, kita pasti bila kita baca doa, ya, Allahumma kasimna, kita baca doa untuk buka puasa itu, kita kenyang. Cuba hayati air zam-zam yang kita minum, korma yang kita makan. bila kita makan tu Alhamdulillah, kita kenyang. Kalau kita memikirkan masih ada orang yang susah, kita tidak akan tenang. Kita kenyang tapi masih ada orang yang susah, pasti kita tidak akan tenang. Lebih-lebih lagi, cuba tengok ahli keluarga kita, adik-adik kita, ibu kita sendiri, kalau kita dapat makan, adakah mereka tidak dapat makan? Ini adalah satu perkara yang apabila saya belajar tentang ekosistem kolbu ini, biarlah kita merasakan indahnya, nikmatnya ibadah ini yang dirasai bukan berbuka puasa itu dengan lidahmu, tapi dirasai oleh jiwamu. Ha, inilah kenyang tidak tenang. Sebab itu kenyang itu di mana ya kenyang? Kenyang itu di mana? Kenyang itu biasanya di perut. Perut. Nah Lelaki ni pula bila cerita perut sensitive sikit. Lelaki ni biasanya dia akan mengandung tak bersalin-bersalin. Tapi bulan puasa ni lah kita akan dapat merasakan bahawasanya uh, aku dapat hari ni aku punya perut uh, kurang dah tinggal 2 inci. Uh, kurang 2 inci. Oh bangga. Uh, sebab itu ada orang nak diet yang terbaik ni dalam bulan bulan puasa yang yang kita sedang uh, uh, lakukan pada bulan yang mulia ini. Sahabat-sahabat dalam alam ayat sekalian, bila kita diberi ruang dan peluang eh uh, bahawasanya uh, bila melihat uh, suatu perkara yang dapat nikmat Allah izinkan kita bertemu dalam bulan Ramadan al-mubarak ini, satu nikmat terima kasih Allah. Tapi dalam Ramadan ini tuan-tuan, uh, kita kita saya saja nak bersembang, saya berbalik dalam cerminan diri. Dah tiba masanya kita dengan jangan mencari kanta. Eh, right? kanta, mat, kalaulah cermin itu cermin diri, malah kita sentiasa bermuhasabah. Inilah masa nanti kitanya untuk kita sama-sama bermuhasabah tentang apakah dosa yang pernah kita buat. Apa yang pernah kita lakukan. Dan yang kita perlu renungkan adalah apakah yang benda yang pernah masuk dalam mulut kita sampai malam mulut kita untuk sampai kepada dalam perut kita. Inilah masanya untuk kita sama-sama ambil tiba dan pengajaran. Saya teringat kata-kata guru saya ya apabila satu perkara yang haram ya, masuk dalam mulut kita itu adalah sebagian daripada cebisan api api neraka masuk dalam perut kita ya Allah jauhkan aku ya Allah daripada perkara yang haram daripada perkara yang tidak menjadikan yang kita narakkan adalah halalan thayyiba masuk dalam perut kita sebab itu kalaulah kita kenyang dalam perut kita pasti kalaulah yang masuk dalam perut kita adalah perkara yang haram kita pasti tidak akan tenang inilah perkara yang kita perlu renungkan bersama untuk kita lihat bahawasanya kita tahu semua penyakit itu berasal daripada perut. <laughs> perut eh. Dan kalau kita tengok, apabila doktor kata, cecek gula lah. Di hospital ke, di klinik ke, gula naik. Kita akan kurangkan makan gula. Kalau kita dah, kolesterol kita tinggi, kita akan cuba kurangkan kita punya kolesterol. Untuk jangan sampai masuk dalam perut kita. Eh? Untuk kita apa? Kalau kita kenyang, lebih manis, pasti kita dah tenang. Eh, berapalah gula aku naik. <laughs> Berapalah aku punya nanti bacaannya. Ha, dah kena insulin pula nanti. Ha, tu kita perkara itulah. Untuk lihat bahawasanya dalam Ramadan Al-Mubarak ini dapatlah kita sama-sama mengiktibar -sama pengajaran agar perut kita tidak sentiasa kenyang. Untuk mendapatkan apa? Agar kita hati kita akan menjadi tenang. Persoalan ketenangan itulah kebahagiaan hakikat. Berbalik pada cahaya nyatakan antara kecing manis ke kolesterol ke. Sebab itu kita kadang-kadang manusia ini lupa. Bila kita makan, kita lupa. Kenapa kita lupa? Memang manusia ni mudah lupa. Manusia mudah lupa, perlu peringat, peringat. Sebab kita tahu nikmat yang Allah berikan kepada manusia di bumi Allah Taala ini, nikmat yang paling utama adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Itu satu perkara yang terlalu mahal. Sebab apa perjuangan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nak menyampaikan kalimat tauhid ini. Sehingga teringat tak peristiwa yang berlaku dekat Taif? kalau kita tahu, siapa pergi umrah, pergi Taif sekarang ni Taif cantiklah. Oh, kalau kita orang Malaysia kalau kita nak pergi bermikot kita di, di Taif tu di Kondoman Azil tu tempatnya Taif tu lah tapi kita kena renungkan peristiwa yang berlaku baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di Taif Masya Allah bila Nabi memperjuangkan kalimah La ilaha illallah iman itu kan? Nabi apa yang Nabi Nabi di Nabi dicemuhnya Nabi dibaling dengan batunya Nabi dihina Masya Allah nah, tapi hingga kan para malaikat pun tak sanggup nak melihat apa yang penduduk Taif waktu itu kepada baginda Rasulullah SAW, Habibullah itu dan malaikat kata aku sanggup untuk aku apakah engkau nak ku buat ya Rasulullah kepada bumi Taif ni waktu ya, kita kita lihat begitu simpatinya sayangnya para malaikat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi kita tak tak dapat menghayati bahawa itulah perjuangan nabi perjuangan nabi tentang memperjuangkan iman dan Islam hari ini kita bersama-samalah berdoa kepada Allah jangan sampai agama kita yang kita cintai Allah yang kita agung cinta ini dihina dicemo untuk kita sama-sama menyelamatkan iman kita sebab inilah satu nikmat yang paling besar di dunia Allah Subhanahu wa taala berbalik pada kisah nikmat ini juga tuan kita kena pegang dengan adanya nikmat iman nikmat Islam inilah baru kita akan merasakan bukan kekenyangan itu untuk kita tenang tapi bila iman di hati kita pasti kita akan tenang sebab itu kita lihat kalau dalam arti ketenangan itu fikir mesti zikir. Fikir mesti zikir. Sebab bila kita fikir tanpa zikir, kuati, kuatir apa yang kita fikir bukan melalui hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Kuatir kita fikir melalui nafsu yang ada dalam diri kita. Sebab itu kalau kita lihat tanda syukur kita, saya so, kita teringatlah apabila kita mensyukuri satu benda yang Allah beri nikmat ini, terutama nikmat iman, nikmat Islam, jangan lupa kita akan nikmat kesihatan yang Allah beri kepada kita. Uh, oh, inilah nikmat kesihatan perlu jaga. Bukan kekenyangan dalam perut yang perlu kita fikirkan, tapi kesihatan badan. Ha, oh, ni diet yang terbaik. atau kata, diet, diet yang terbaik. Hebat Allah susun hambanya ni. 12 bulan kau melantaklah makan apa-apa. Tapi bulan Ramadan ni kau rehatlah perut. Macam enjin lah tuan-tuan. Enjin kereta kita ni tak pernah servis. Kita selalu bawa kereta eh cukup cukup haul kereta lah. Kalau pakai semi sintetik ke, pakai full sintetik ke ada 10000 km ke, 5000 km ke, 7000 km, kita akan tukar balik kita punya minyak enjin. Kita tukar minyak enjin ni tuan-tuan, servis kereta bukan kita tuang minyak baru, kita buang benda-benda yang minyak hitam tu kena buang. Barulah kita isi benda yang baru. Begitulah kehidupan kita. Untuk dapat satu servis yang baru kita kena buang ni. Kita kena buang segala kotoran dalam dalam kita. Apa yang perlu kita buang tuan adalah dosa-dosa kita, dosa mata kita. Terutama saya yang bercakap ni sekarang saya bercakap ni saya lawan banyak dosa ni. Dosa mulut kita, dosa telinga kita, dosa tangan kita, dosa pemikiran kita, dosa kaki kita. Yang paling susah untuk kita jaga adalah dosa hati-hati kita. Sebab itu dalam masuk saja berubah kita mana-mana lah pergi semayang. Selalu orang baca, Asyadu'ala ilaha illallah, astaghfirullah, Nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Allahumma innaka 'afun tuhibbul afa fa'anna ya karim. Keampunan. Betul dalam fasa keampunan ni, dalam fasa keampunan ini kita perlu lihat, kita perlu fikirkan bahawa sesungguhnya Allah salli ala sayidina Muhammad yang kita nak cari adalah rahmat dan maghfirah. Ini ni fasa. Ni baru sembilan Ramadhan ni. Kita nak cari antara rahmat Allah dan maghfirah Allah. Kita dapat rahmat dan rahmat dan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu apabila kita meretuskan kita punya lapar. Ah ni lapar. Apabila kita berpuasa kita tahu syarat-syarat puasa adalah menahan daripada lapar dan dahaga, lapar dan dahaga, makan dan minum, makan dan minum. Untuk kita terus sabar. Sabar ni sabar. Kita latih nak sabar ni. Sabar menanti waktu buka. Ni hebat ni. Kita sabar. Kita ni adalah orang yang kalau tengok time management yang terbaik, ni, time management ni umat Islam yang time management terbaik adalah waktu berbuka puasa. Ha, oh, waktu berbuka puasa. Dia akan tahu cukup aja apabila sekarang di Johor lebih kurang 7.22 7.21 waktu uh, waktu berbuka puasa, waktu maghrib, waktu itu dah pegang dah air ke. Ha. Oh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, cepat cepat. Bagus tuan-tuan Kita bersedia untuk masuk berbuka puasa. Kalangkah indahnya kita latih diri kita apa juga program kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala pancual. Cukup masa. Inilah disiplin diri eh, untuk kita belajar bagaimana lapar untuk sabar ini. Sabar menanti waktu berbuka pun hadap Allah. Berikan suatu uh, keindahan eh, untuk kita dapat mendisiplinkan diri dalam time management. Oh, ini satu perkara kalau kita boleh kita boleh lakukan mudah-mudahan. Bukan setakat itu. Inilah latihan yang terbaik. Bukan setakat kita gunakan waktu time management kita terbaik dalam waktu berbuka puasa. Gunakanlah time management kita ini dalam apa juga ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ibadah ni hubungan kita dengan Allah belum minallah, Allah. Hablu minan al nas. Ya, Hablu minan Allah. Hablu min. Ya Allah. Jika aku kekuatan, Ya Allah. Untuk aku dapat menguruskan time management aku yang baik, Ya Allah. Kan? Tapi kadang-kadang dalam 24 jam ni pun kita pun mengurus masa pun. Kadang-kadang pun subhanallah. Kita, kan? masa kita sibuk. Hmm, sibuk sangat dengan urusan dunia. Lupa juga dengan urusan akhirat. Bila bagi dalam kita nak bagikan masa dalam 24 jam ni kita bagi waktu berapa banyak, banyak masa kita bagikan kepada ibadah kepada Allah dalam urusan kita dengan sesama manusia dan urusan kita dengan uh, yalah urusan kita dalam dunia ini dan dunia ini mudah-mudahan Allah beri kita kekuatan untuk kita sama-sama dapat menguruskanlah time management kita dengan baik mudah-mudahan insya-Allah dan dalam masa itu juga kita teringatlah masa ni juga Allah memberikan kategorinya antara orang yang rugi dan orang yang untung hinggakan dalam surah al-as yang kita faham Manusia ni semua dalam kerugian. Ruginya manusia ni. Eh. Ha. Rugi. Tapi untungnya orang yang lapar ya bersedia untuk buka cepat Eh. Ha, ah tu. Untung. Masa ni tuan-tuan, kalau saya faham dan saya hati adalah kita semua dalam kerugian. Kita semua dalam kerugian. Dan alhamdulillah Allah beri kita keuntungan. Sebab apa? Masa dia apa? Kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita apa? Kita dapat beramal. Inilah dalam puasa ni kita apa beramal. Bersyukur terima kasih Allah. Ada diberi ruang kita untuk berpuasa. Ada sahabat kita tak boleh berpuasa, tuan-tuan. Ada yang sakit, gastrik, ya Allah. Ada yang tak sihat di luar sana, di hospital. Cuba pergi hospital tengok. Berapa ramai tak puasa. Eh? Kita bersyukur. Ha, rebutlah ruang ini. Sebab itu, apabila kita merasa nikmat kesihatan yang ada pada kita, kita dapat belajar tentang uh, lapar ini untuk sabar, uh, kita akan dapat menghayati bahawasanya. Uh, saya teringatlah dalam satu pantun. Uh, saya ada pantun ya. Tengok. Uh, atap sinar berwajah putih. Wajah ceria janganlah murung. Sinar Ramadan kasihnya jernih. Berupa taufik hidayah yang agung. Oh, inilah taufik hidayah Allah SWT yang kita perlu rebut dalam dalam apa? Dalam dalam uh, Ramadan Al-Mubarak ini. Bila kita tengok ada orang ruang dan peluang tentang doa perjalanan kita dapat bertemu dengan Ramadan Al-Mubarak. Saya baru ni cerita juga kita doa nak sampai Ramadan ni daripada awal Rajab. Minta keberkatan Allahumma barikana fi rajab wa sa'ban Dah sempat. habis pun sa'ban Masuk wa balikna ramadhan Sampai dalam bulan ramadhan Beberapa hari ni saya berjumpa juga dengan beberapa sahabat Kita dah masuk bulan ramadhan apalagi doa kita eh Dia Dah rejak kita masuk Sampai masuk ramadhan tuan-tuan Saya dapat satu ilmu baru ni saya Baru tahun ni dapat eh? Apa dia punya doa dia eh? lana fi syahri ramadhan Wa balikna lailatul qadar. Oh itu pula. Wa balikna tu minta juga dah masuk. Kita Allah bar, kita dah tentu dapat keberkatan dalam Ramadan. Kita minta sampai bertemu dengan malam lailatul qadar. Inilah ujian kita sama-sama sebagai umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini nak menempuh lailatul qadar. Waktu lailatul qadar ni katalah 10 malam yang terakhir. Waktu itulah sibuknya semua kita sibuk. Nak buat kuih, nak tukar langsir, nak cari baju raya. Itulah ujian kita bersama. Hmm bagi mereka yang ada orang yang tak dapat mendapat itu ada yang memang terus berada itikaf di masjid Allah Subhanahu Wa Taala ha, itu dapat ruang dan peluang kita ni sama-samalah ya Allah aku tahu ya Allah kita ni lemah kita ni tak ada daya tak ada upaya haula wala quwwata illa tapi minta dengan Allah sebab itu doanya barikillahu malana fi syahri ramadan wa baligna lailatul qadar minta kita tahu kita bukan orang ahli ibadah kita bukan orang yang ahli zikir, kita bukan ahli Al-Quran. Ha, lainlah sahabat-sahabat kita yang hebat-hebat, kita yang orang biasa-biasa. tapi kita minta, mudah-mudahan kita dapat satu amal berada dalam satu malam lebih baik daripada seribu bulan. Lebih baik daripada seribu bulan. Hingga kan, ada orang-orang ahli menyatakan, Ramadan ini bukan bukan setakat apa kata tu ibadah saja kita kena tambahkan ibadah dalam bulan Ramadan tambahkan kalau hari ini kita kurang sedekah, banyakkanlah sedekah. Kalau hari ini kita kurang senyum, banyakkanlah senyum. Ha kalau kita uh, kurang apa ni membantu, banyaklah kita membantu. Ha, dalam istilah bantu membantu ni, kita orang akak jangan lupa. Bantu jangan jadi buntu. Ha, tapi kita kena tahulah. Kita jangan lupa pula. Ha ni, kita bantu kita. Kita bantu kita. Yang penting kita boleh bantu diri kita untuk dekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bantu jangan jadi buntu. Dalam perkara ini, untuk kita bantu jadu dan tolong jangan sampai melolong, semuanya mesti dasar dasar ilmu. Tolong jangan sampai melolong, bantu jangan sampai buntu, semuanya mesti berdasarkan ilmu. Hari ini Alhamdulillah, kita dapat sikit perkongsian tentang bagaimana kita dapat uh, berbicara tentang kuasa uh, ini dalam konteks kenyang tidak tenang lapar terus sabar. Kenapa nak tak pakai sabar? Oh, sabar. Sabar ni adalah satu senjata untuk apa juga persoalan dalam hidup. Tanpa sabar kita akan bubar. Wah, oh, bubar ni. Tak kira tak kira siapalah di antara kita di peringkat mana sekalipun, perkataan sabar ini mudah diperkatakan tapi amat sukar untuk dilaksanakan jika kita tidak ada ilmu. Sabar. Sabar bagi orang lelaki. Saya dapat tips. Hmm, saya bersama ni. Sabar bagi orang lelaki Yang paling mudah adalah Apabila mendengar Isteri membebel Berkata-kata -cakap, cakap apa? Senyum dan terima kasih Oh, Bang, kenapa bang? Ya bang Bang, kenapa macam ni bang? Alhamdulillah Kenapa kita perlu cakap terima kasih? Alhamdulillah Sebab apa? Isteri kita masih boleh bercakap ha, Nak bercakap dengan kita Sebab itu Sebagai seorang suami yang hebat adalah Apabila seorang isteri bercakap Dia adalah menjadi pendengar terbaik Tapi lelaki-lelaki macam mana nak sabar eh? kadang-kadang inilah ujian kita bersama. bila baru, -baru ni saya terdengar kisah ni sama-sama kita renunglah untuk kita berdoa kepada Allah Taala jangan sampai perkara itu berlaku lagi. Seorang ibu sanggup uh, kerat ib- babynya ataupun uh, budak beberapa bulan eh, yang berlaku dan dia sampaikan gambar itu kepada kerat dia hantar kepada suaminya. Ini perkara yang kita alai dekat kena renung bersama ni untuk apa perkara yang boleh kita buat untuk jangan sampai berlaku lagi perkara itu dari bentuk tekanan kehidupan kita hari ini uh, dan uh, uh, ianya menjadi satu itibar dan pengajaran untuk kita bersama uh, jangan sampailah untuk bagaimana nak kawal sabar itu jangan sampai berlaku bertindak di luar kebatasan uh, kita alir rakap uh, orang psikologi yang belajar sikit psikologi ini memahami tekanan-tekanan kehidupan adakah pertama sekali saya teringat apabila uh, benda ini berlaku uh, kita memahami tentang bagaimana sesuatu itu berlaku disebabkan oleh masalah pengurusan emosi yang tak terkawal emosi yang kita sama-samalah mendoakan sahabat-sahabat kita yang diuji dengan apa jua sekalipun diberi Allah kekuatan diberi Allah kesabaran untuk menempuh apa juga cabaran itu dan dia janganlah bertindak di luar keterbatasan manusiawi itu okey hadirin sahabat-sahabat dalam alam sekalian dalam renungan Ramadan al-Muraq yang mulia ini kita tidak nafi di luar sana di luar sana ada mereka yang memang susah kita bersyukur di Malaysia ini kita syukur sangat-sangat ada sebuah negara yang memang uh, dalam keadaan dia berperang saya bila berperang ni saya teringat satu kisah peperangan badar berlaku dalam bulan Ramadan Al Mubarak ini kita akal kita akal kita ni akan bahawasanya waktu itu tentera Islam tak lebih daripada 300 lebih tak sampai 300 lebih dan tentera kafir Quraisy waktu itu 1000 uh, orang akal menyatakan 300 lawan 1000 akal kata 300 kalah 1000 menang tapi di sisi Allah Subhanahu wa taala bukan matematiklah 300 lawan 1000 contoh kan kata, tapi tidak bagi mereka yang mempunyai satu kepercayaan belief sistem yang benar hakikat kehidupan yang benar ini dalam nak lembut kesabaran contoh kita nak letakkan kehidupan kita apabila kita merasakan suatu amal ibadah ini dirasai oleh jiwa kita Uh, kita mesti bergantung kepada siapa pencipta kita. Sebab itu uh, saya suka apabila uh, melihat hidup ini dia boleh berkaitan kepada tiga kataan yang boleh kita jadikan uh, pengajarannya pengajaran Kita hidup uh, di dunia ini dan kita akan mati. Apabila uh, kita mati di dunia ini kita Allah katanya uh, apabila sebut uh, Aziz telah pun meninggal dunia. Dia akan biasa kawan-kawan nak -kawan sebut innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maksudnya daripada Allah kita datang dan kepada Allah kita kembali. Tapi kalau kita nak lengkapkan kata-kata tersebut, manusia ni ke mana dia pergi, dia takkan lari dia bertiga. Pertama, inna lillah, lillahi ta'ala, wa inna ilahi roji'un. Eh? Daripada Allah kita datang, segala perbuatan kita ini kerana Allah Ta'ala, yang kita ikral tiap-tiap solat kita. Inna salati wa nusuki wa mahiyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu segala perbuatan kita, ibadah kita, hidup kita, mati kita lillahi alamin. itulah dalam dunia yang kita sedang tempuh ni. Dan akhirnya wa inna ilaihi dan akhirnya kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dalam konteks kehidupan kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam hakikat kehidupan sebenarnya tuan, kita semua nak balik kampung. Mana lebel lagi nak raya kan, balik kampung. Oh, pergi sembilan, balik ke sembilan. Kan? Orang Johor, balik ke Johor. Ada mak mertua, ibu kandung. Jangan bergaduh pula tahun ni tempat abang ke tempat saya jangan bergaduh ha? pakat baik-baik tapi saya nak menyatakan bahawa sebenarnya kita semuanya bukan berasal daripada kampung kita di, di dunia ini sebenarnya uh, ke, keturunan kita adalah bermula daripada surga Allah Subhanahu Wa Taala Nabi Allah Adam AS dan Hawa berasal daripada surga dan kita semua akan kembali kepada surga Allah Subhanahu Wa Taala itulah kampung hakikat yang sebenar dalam kehidupan kita berbalik dalam istilah kenyang tidak tenang dan uh, apa? lapar terus sabar Sabar inilah satu perkara yang perlu dalam diri kita sebagai hamba ini sebab apa juga dalam kehidupan kita akan sebut wastainu bisabri wasolah. Oh, mintalah pertolongan dengan sabar dulu baru solat. Hmm. Kita ni uh, bila diuji oleh Allah Taala barulah kita ingat Allah. Dan bila kita dapat nikmat lupa kita Allah. Ana ya, naudzubillah jauhkanlah perkara itu daripada kita dan kita nak sentiasa ingat akan Allah Subhanahu Taala beri kita ruang dan peluang. Dalam kehidupan ini untuk kita rebut Apa juga Apa juga Perkara yang ada dalam diri kita Untuk kita sama-sama hayati Dan kita pegang uh, Sampai ke akhirnya Untuk meletak sabar sam, uh, Lapar terus sabar ni Bila orang rapar Mesti nak mencari sesuatu Untuk uh, mencari kekenyangan Oleh itu dalam lapar ni uh, Saya dapat satu formula lah Daripada sahabat-sahabat Bila kita uh, Waktu meswarat Bukan dalam Ramadan sana, Waktu meswarat di luar Dalam Ramadan biasanya kalau suatu suasana tu mereka dalam keadaan tengah lapar, katalah musyarat tu pukul 11 pagi, di antara kita masih belum sarapan, belum sarapan ni, belum sarapan pagi, tak breakfast lagi, tak ada minum lagi. Tapi kita alhamdulillah, kita bekerja sebagai government ni, kita punya kakitangan tangan kerajaan mana-mana pun, kita siap ada sarap, ada ada makannya, ada minumnya lah, subhanallah. Ini satu perkara yang kita wajib-wajib syukuri. Kan? Tapi untuk maksud dalam menjaga emosi, Seseorang yang bila dalam musabak itu dalam keadaan lapar, biasanya emosinya akan terganggu. Pengurusi yang arif ni biasanya, kalau misalnya kata nak mulakan musyarat, okay, kita minum dulu. Ha, kita minum dulu. Minum dulu tu adalah merupakan kita riliskan perkara, -perkara yang uh, sebab jangan kita bertindak emosional dalam musyarat, bila kita bertindak secara rasional dalam musyarat. Ha, kadang-kadang uh, suatu perkara yang mesra musyarat tu tidak wujud dalam perkara bila kita bermusyarat. Itu tips yang boleh saya bagilah untuk kita sama-sama renung dan sama untuk kita dapat amalkan untuk kebaikan. Berbalik pada lapar perlu sabar. Apabila sabar ni adalah satu tarbiyah ya, eh, di bulan Ramadan Abu Barak ini. Ya, eh, kita menghayati. Kita tak nak ibadah kita dalam Ramadan ini hanya dapat lapar dahaga. Ya, eh, gulungan yang dikatakan peningkatan khusus-khusus. Eh, kita nak dapatkan eh, lapar terus sabar ni. Kita katakan terus sabar. Sabar ini adalah Allah kata Inna Allahama'as-sabirin. Allah bersama orang-orang yang sabar. Wah ini sungguh tuan-tuan. Sabar, sabar yang perlu dihayati. Kita boleh hayati sabar ini untuk diri kita lah. Sabar senyum, diuji senyum. Sabar dengan diuji, sabar dengan perkara-perkara yang dan kita tak nafikan sebenarnya bila, -bila kita diuji dengan suatu perkara adalah Allah cinta dengan kita, Allah sayang dengan kita untuk Allah menegur kita. Dalam uh, uh, melihat uh, Ramadan al-Mubarak yang mulia ini kita selalu di diingatkan tentang beberapa peristiwa right? yang uh, kita boleh renung lebih-lebih lagi kita dekat Malaysia ini uh, dalam suasana menyambut Ramadan so, kita khuatir baru-baru ni sebila sebat satu data data apa data makanan dibuang oh dan ini satu ya Allah kita kena beristighfar kita sebagai rakyat Malaysia wajib beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa ni sama-sama kita istighfar ya Allah Adakah aku membazir rezeki yang kau bagi ni ya Allah ya Allah takut kan? sebab ada negara lain yang memang dalam keadaan kebuluran tapi saya bersyukur rakyat Malaysia ni orang yang dianugerahkan Allah memang suka berinfak suka berinfak ni kita kena buat satu program bagaimana jangan sampai kita membazir kan? jangan sampai kita membazir mungkin kita tak sampai kepada gulungan yang memang memerlukan kata lapar tuan-tuan kan? kita tengok ya Allah kan kita uh, perlu hayati kita perlu renung tentang bagaimana kita perlu mensyukuri uh, segala uh, kurniaan Allah yang Allah berikan kepada kita jangan sampai kita membazir. Eh? Membazir. Dikatakan waktu uh, membazir itu kawan setan. Eh? Kawan setan. Kalau kita membazir itu kawan setan. Walaupun setan tak ada kita pula jadi kawan dia. Ha? Sebab apa kita membazir. Eh? Membazir. tadi pergi pasar Pergi pasar Ramadan. Bazar Ramadan. Kita nak beli martabak. Balik. Macam-macam oh, kita bawa. Yang kita makan tu kadang-kadang air sejuk kurma tiga biji dengan martabak separuh pun dah kenyang alhamdulillah bersyukur tadi atas masa itu sebab kita kena fikir antara lapar dan kenyang ni yang beri kenyang itu bukan makanan yang kita makan oh, ini satu perkara yang saya dapat daripada bila saya belajar ilmu tauhid tuan memang betul bila kita dahaga kita perlu minum kita perlu minum nak minum air tu pun ada kaedah dia yang Rasulullah tunjuk tiga bagi kepada tiga dan apabila kita minum, hilang dahaga kita itu. Bila kita makan, kita hilang lapar itu. Tapi dalam konteks pemikiran kita, belief system kita jangan menyatakan ya, yang beri kenyang itu bukan yang kita makan. Yang hilangkan dahaga bukan air yang kita minum. Sesungguhnya yang hilangkan lapar itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Yang hilangkan dahaga juga adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah satu perkara belief system yang sama-sama kita perlu hayati, kita perlu rasai kita perlu tenangkan dalam jiwa-jiwa kita. Sebab itu, kekenyangan, ketenangan, hakikat yang sebenar adalah ala bi Ha, hanya dengan mengingat Allah, tak nak kan? ha, jiwa kita akan menjadi tenang. Ha, ini satu perkara yang boleh kita bincang mungkin okay, di masa akan datang insyaAllah. Dan begitu juga tentang lapar tersebut. Inilah, Ramadan inilah mengajak kita untuk sama-sama lapar, untuk sama-sama kita dahaga, untuk sama-sama kita merunangkan ada orang yang susah. Uh, untuk mendapat baginda kita dah tahu mereka yang menebus Ramadan wahtisaban wa ghafarahu dengan keimanan dengan mengharapkan pahala iman dan tasiban ghafar dengan minta keampunan Allah Subhanahu wa taala itu itulah yang kita harapkan dalam Ramadan al mubarak yang mulia ini uh, untuk masa yang terdekat ini saya uh, ingin mengulas sedikit uh, perkara tentang kenyang dan lapar ni tuan-tuan ya uh, sebab antar kenyang dan lapar ini semuanya dirasai oleh perut. Kenyang dan lapar, betul tak? Kenyang dan lapar itu dirasai oleh perut. Hmm. Kalau kalau kita fikir tentang dahaga, berada di dalam tekak. Lapar, kenyang, lapar, terus sabar ni, perut. Tapi kita tahu tak, semua penyakit berasal daripada perut. Ha, ini yang kita nak imbangkan di antara kenyang dan lapar. Sebab itu Nabi kata, berhenti sebelum kenyang. Hmm makan bila uh, merasa lapar eh lapar ketika eh, makan ketika lapar berhenti sebelum kenyang ini adalah satu kaedah yang uh, diajar dalam agama kita untuk kita dapat amalkan untuk kita dapat pasti kita akan dapat ketenangan dan kita dapat istiqomah dalam kesabaran eh mudah-mudahan kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala arti ketenangan arti kesabaran eh, untuk kita uh, dapatkan natijah ini sedikit sebanyak dalam Ramadan saya dapat berkongsi minta maaf kalau ada kata-kata saya ini yang uh, mungkin menyinggung yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala yang silap yang salah kerana saya sendiri saya minta maaf, -maaf. mudah-mudahan kita bertemu dalam Ramadan kita dapat bertemu dalam raya kita ampunkan dosa Allah Subhanahu wa taala kita tak nak kata nabi ada satu gulungan nanti yang dikatakan orang yang malang orang yang celaka masuk saja Ramadan dan keluar Ramadan Kita tak ada apa-apa Allah tak ampunkan dosa kita Ya Allah jauhkan Ya Allah jauhkan Yang kita harapkan Masih ada ruang dan peluang Untuk kita rebut Malam yang terakhir Sepuluh malam terakhir Malam Layatul Qadar Yang selalu kita dengar Lebih baik daripada sebulan Umur kita tak panjang Umur umatku kata Nabi 60 hingga 70 so, kata Nabi. Kalau kita dapat Beribadah pada malam tersebut Allah terima amalan kita Alhamdulillah Kita lebih baik daripada sebulan Yang dikatakan Lebih baik daripada 83 tahun eh, 0.33 tahun Benar-benar itulah yang kita harapkan. Mudah-mudahan itu saja yang saya sampaikan. Minta maaf banyak-banyak. Terima kasih uh, pihak Akrab Pusim. Terima kasih pada Majlis Akrab Kebangsaan. Terima kasih kepada Akrab ITHM yang sahabat bersama kita. Pada dan sahabat-sahabat semua yang berada dalam dalam lain. Alhamdulillah ada 180 sahabat-sahabat uh, bersama dalam dalam program pada pagi ini. Yang kita rakat adalah iman. Keimanan. Hidup aku dalam iman, Ya Allah mati aku dalam iman ya Allah hidup aku dalam Islam ya Allah mati aku dalam Islam ya Allah hidup dan mati aku dengan kalimah la ilaha illallah muhammad rasulullah dan mati aku dalam keadaan husnul khatimah tuan-tuan kalimah ini penting sebab dalam dunia hari ini masih terdapat 8 bilion manusia yang ada kalimah ini baru ada 2 bilion Tugas kita bersama untuk sebar luaskan kalimat iman ini sebab itulah yang dituntut oleh agar kita mudah-mudahan kita watawa sawbil hak wa tawassaw Mulakan kita menyampaikan benda-benda yang hak dan kita sampaikan benda-benda dengan sabar. Itu saja. Minta maaf sekali lagi. Selamat berpuasa. Mudah-mudahan Allah terima ibadah kita dalam bulan puasa ini dan kita dapat bertemu lagi di lain uh, rancangan InsyaAllah Dapat kita bersama. Itu saja. Terima kasih. Ya terima kasih Husin. Wabillahi taufiq wal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Haji. Sama-sama Tuan -sama, ah, Haji. Haji. Ah, terima kasih Tuan Haji. Satu perkongsian yang menarik yang dapat kita kongsikan bersama. Ah, ada apa-apa ke sesiapa yang nak bertanya ke Tuan Haji ke? So, Alhamdulillah. Uh, uh, terima kasih Tuan Haji sekali lagi daripada pihak kami Akrab Museum. Uh, saya berindu Cik Fauzi sendiri Fauzi. Lama tak jumpa. Okay, insyaAllah. Nanti saya kerita Syam. InsyaAllah. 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 Insya, Allah, insya, Allah. insya, Allah. insya, Allah. Okay, insya uh, Tuan Haji datang sini. InsyaAllah kita jumpa. InsyaAllah. Sama-sama kita. Insya kita buat program bersama-sama nanti. InsyaAllah. InsyaAllah. So, nah, jadi saya pun rasa syukur sangat dapat kali pertama untuk akrab uh, pasti untuk Ramadan. Jadi Alhamdulillah telah berjaya diselesaikan. Uh, semoga apa uh, yang disampaikan, perkongsian yang disampaikan oleh Tuan Haji dapat kita semua ambil tiba dan kita jadikan pengajaran. Jadi uh, saya uh, sudahi dulu program kita pada pagi ini dengan bacaan Tasbih Farah dan Surah yes. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim yes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Haji banyak-banyak. Terima kasih Haji banyak-banyak. Okay, okay, Terima kasih Tim Wazi. Terima kasih. InsyaAllah jumpa, jumpa lagi. InsyaAllah jumpa lagi. InsyaAllah. Terima kasih. Terima kasih semua yang hadir. Terima kasih. Terima kasih semua yang hadir. Terima kasih Tuan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Haji. Terima kasih Bada. Terima kasih banyak Allah banyak bantu. Nanti kita share borang tu lah. Tak apalah lilai Ta'ala lah lilai ta tak payah. Ha? Eh lilai tu. <laughs> Lama tunggu isi isi borang itu macam itu hari. Ya ke subhanallah lilai Ta'ala lah je saya. Saya lebih. Saya, saya kata terima kasih kepada dapat kita berkongsi macam ni. Ah, Alhamdulillah. Nak saya istimewa buat lagi lah. InsyaAllah. Ada program mutation jemput lah. InsyaAllah. Insya, Allah, insya Allah. Hmm. ya ada. Saya besok saya ada saya ada program bubur, -bubur lambuk dengan ni dengan Adabi. Ha ah. Uh -uh. uh, kita buat kita ada panggil Adabi. Kita buat macam macam tu lah kita ada lebih kurang berapa tiga periuk besar. Uh, macam tu lah kita uh, pada kata sekarang ni kita kena buat apa dengan company luar macam tu lah saya uh -huh. punya yang saya buat, buat program saya lah. Oh. Okay lah tu. Ha uh -um. -huh. Uh, macam mana? Gitu je lah. <laughs> Banyak juga program ni. Dah sampai uh -huh. sampai dah tak Dah tak tercover dah program mana betul, tu, program. Tu, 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 hmm, betul program. Betul. Hmm, terima kasihlah nah, lagi dapat. kan, dengan kerja lagi. Hmm, hmm, Tapi kalau pada boleh join majlis kebangsaan lagi baguslah. Siapa? Puan Faridah lah. <laughs> busy, ah. busy, busy. Kita support-support boleh lah. Yeah, tapi betul kalau kita tetap orang sibuk kita ni. Allah subhanallah. Ah, itulah tu. Hmm. MAK kalau nak nak join pun kita susah nak lah pergi komitmen kot. Saya untuk pengetahuan kalau musyarat kalau di KL tu saya tengok jadual saya. Oh. Hmm. Kita ada satu yang apa akademi uh, akrab majlis kebangsaan akan dekat Bangi. Oh. Dah pernah pergi tak? Jabat tu kan? Ah uh, tak pernah pergi lagi. Cik Fauzi dah pergi. Ah uh, okay, kita akan buat tu kalau ada apa-apa nak talk pun nanti kita buat situ sebagai tempat akademi uh, boleh tu boleh jadikan sebagai ialah uh, dan uh, menambahkan pendapatan dan sumber untuk dana di majlis kebangsaan lah. Uh, uh Boleh juga. Banyak macam program boleh buat. Uh, eh puny operator pun pernah join apa ni uh, i mind tak? itu eh tak sempat nak join yang ni yang ni yang ni tak sempat tak sempat join hmm yang ni pun bagus ini boleh kita oh saya luaskan oh. saya pasal cik Fauzi kan antara orang yang uh, seperti kolbu tu oh oh oh. modul yang saya, pasal, saya pernah saya join sekali tu seperti kolbu yang usim buat tu heeh oh tapi kalau kita join dengan uh, pelbagai kan modul untuk oh i mind uh, saya ingat boleh boleh sangat boleh, eh? kita dalam akrab kita boleh teroka emosi, kita boleh teroka warna, kita boleh teroka dan kita sebenarnya bermula dari segi cerita eh, next, uh. next time tu bila? Uh, kalau misalnya kata um, uh, uh, dalam jadual memang ada dalam jadual program mak memang ada cuma pelaksanaannya uh. tu belum dapat di dinilah. Di ha ah. Uh -huh. Bab gini uh, kita sebagai ahli akrab uh, kita uh, bantu jangan buntu maksudnya kadang, -kadang kita tak ada ilmu tu kadang uh -uh. Kadang kita dapat kawan-kawan yang kadang uh, bercinta dengan kita emosi dia kan. Haah. Uh -uh. kita tak ada skill, tak ada kemahiran, kadang kita sendiri kita pula jadi emosi kan. Ya, yeah, betul lah tu. <laughs> uh, jadi... kita jadi jadi orang simpati pula kan. Haah. Uh Hai -huh. lah, kesian yang kau gitu kan. Ne -ne -ne Next time uh, Aiman buat berapa bulan. Ada? Uh, gini, dalam jadual saya ni tak ada lagi, uh, tapi uh, program itu memang dah masuk dalam kesuruhanlah. Takwim. Ah uh, takwim, cuma pelaksanaannya itu diminta yang macam saya dia memang alhamdulillah dia memang dah dilantik sebagai pakar pakar I mean eh macam ni ni adalah sebagai daripada perkongsian Heeh. Lah. Asyik uh -oh. tu ada banyak modul. Uh, tapi untuk untuk saya, grup saya saya eh uh, tak Sharifah, Sharifah Majlis. senang kena atau Spirit betul yang Arif, yang Arif. Ah. Itu memang grup kami untuk spiritual. Ha. Uh. Spiritual. Cantiklah ya, tu. Hmm. Kalau dapat masuk Cik Fauzi sebab dia pun dia pun crazy juga. Ya, betul. Cik ha. Fauzi sebab saya pernah pernah bersama dengan Cik Fauzi tu yang saya ha. kata ha, kita memerlukan orang macam tulah. Ha Cik Fauzi, Cik Yusri ya lah, tu okey. Cik Yusri ha. ya. Ha. Saya cakap dengan Cik Fauzi tadi, tim-tim uh, Kolbutan tu lagi ya. Memang ada. Rasyadlah dia maksudnya. Ada dia sekarang. Tim, ha. Pusing berjayalah. Kekal ha. hmm. Ada tim-tim tu memang ada. Sebab dia untuk jabatan pun dia buat. Hmm ah, ha. Lepas tu uh, untuk yang macam taklim tu kebanyakannya kan akrab-akrab UA ni tak tahu tau yang ada pada program. So akrab UA ni dia macam terpinggir sikit. Betul. betul. ah ha, dia buat untuk exit policy je. ah ha, begini, ah uh, dulu cerita ha. dia berpunca daripada kita dulu di bawah satu kementerian. Ha. Kementerian Pelajaran Malaysia. Yang itu saya ha. join. Ha. Masa tu dia punya presiden dia adalah Encik Zainuddin. Politik ni mana dulu, Matt? Dia tak ha. sampai. Nilai ke mana? Ha ah. Uh -huh. selepas pecah uh, KPT dan ya, jadi penyelarasan satu dari macam-masing dah tak lagi satu di universiti kita ni. Oh, universiti tak, tak. ni dia oh. bagi psikologi dia ada lah pakar uh, psikologi. Ada. Ha, maksudnya kita bagi bahasa di bawah GPA. Oh. Ha, jadinya macam uh, orang psikologi dia pun banyak mazhab kan. Ha ah, uh -huh, ada. Ha, kalau sekarang ni kalau macam USIM ada psikologi Islam kan psikologi uh -huh. Islam dia. Habis tu saya bagi spiritual, saya kena cerita benda-benda yang belief system whatever. Ha. Uh -huh. Kita kan hari ini masalah kita kan ada masalah belief system kepercayaan. ah uh, betul betul betul. Itu uh, tu satu modul lain tu. Modul oh, lain ah. Nah uh, maksud itu sebab itu um, macam mana kata ya? Kalau kita betulkan modul tu, pernah saya uh. buat satu program dengan budak uh, dia non muslim lah waktu tu bawa uh -huh. ke Sabah. Uh -huh. Lepas program saya tu dia convert Islam. Oh iya ke? Ha saya macam tu sekali. Tapi modul tu kena betul lah. Oh, uh, betul tu. Uh, kita jangan blame dia. Kadang-kadang mereka yang kebanyakan convert ni dia dah ada basic. Oh betul lah tu. Kalau saya nampak uh, kalau uh, Fahidah boleh cerita uh, yang Arif, yang Arif kita yang Arif. Ya Arif ah. Yang Arif dia satu kes masa zaman COVID. Ya, tak, dia pernah tahu. kendalikan kes. Uh, saya dah pernah cerita dengan Faida belum eh? Belum, belum. Okay. <laughs> saya pun, saya pernah cerita masa masa saya buat program dekat ni Rau. Uh, masa tu uh, kisah dia apabila dia convert, dia masa COVID kan tak boleh nak declare. Uh -huh. Dia punya, uh -huh. dia punya status Uh -huh. Lepas tu uh -huh. masuk dalam kes berebut lah family dia berebut untuk dia ni bukan Muslim dengan Muslim. Tapi oleh kerana ada bukti lah dia uh -huh. mana dia tu dia pergi musola cuma tidak didaftarkan. Tak sempat masuk COVID kan tak boleh urusan kan? Uh -huh. Dia meninggal. Itulah Akhirnya cara yang Arif kendalikan kes tu uh -huh. menyebabkan keluarga dia masuk Islam. Islam semua sekali. Ah, uh, yang saya dipahamkan mak dia bermula dari mak dia. Oh. Dan bukan uh -huh. setakat itu saja tau Farida. Ingat kan mak dia sanggup infakkan harta dia untuk jalan agama, jumpa Islam. Alhamdulillah. Yang itu boleh satu slot yang Arif. Itu mana kita buat satu slot perkongsian lain lah kot ni. Ya. Ha. Saya saya pula ni jenis orang suka teroka orang. Bukan ha. teroka lah maksudnya. Apa pengalaman macam Farida saya belum teroka lagi maksudnya pengalaman Farida berjumpa dengan kawan-kawan macam mana menanganinya. Saya belum saya belum secara apa? Secara peribadi belum. Nilah tapi Betulah. saya tahu dari segi watak Uh, Farid, uh, Faridah sebagai setiausaha Akapusik mempunyai satu niat untuk Kebersamaan itu, untuk bersamanya uh -huh. itu uh -huh. Cuma ke kekangan masa, ke kekangan tugas ke Kekangan jarak, ke kekangan waktu Itu yang menyebabkan, uh -huh. tapi minat memang Saya nampak memang dah ada <laughs> Itu kelebihan tu, tak semua orang dapat anugerah tu Betul-betul uh -huh. uh -huh. Betul lah, memang seprogram Kat Padang tu uh -huh. Ui, Memang bukan mudah nak buat Betul yeah. Hebat lah, taniahlah saya kan Ha. Tapi bila saya nampak apabila program-program mark dekat KL ke apa Farid ha. uh, paradigm, the game sampai dengan uh, ha. punya group. Saya kata ha. ya Allah hai. Hmm. Tapi tak ramailah dalam beberapa kerat je. Yalah maksudnya maksudnya ha. orang yang, yang Allah Adalah. anugerahkan begitu tidak semua. Macam saya ha. yang memang keluar ni banyak saya. Ha. Yang lain-lain nak keluar ni alah ah, banyak alasan lah itulah. Ha uh, itulah. Hmm. <laughs> Yalah tapi so, bukan, bukan kita rasa kan? mereka sebab lagi mungkin, jauh. Ha. Jarak. Ya sana lagi jauh kan. Hmm. -mm. Kita pun Susah juga nak nak keluar-keluar kan Tapi dah yeah. Duduk dekat sini Bolehlah Semoga Boleh dimudahkan lah. InsyaAllah Terima kasih banyak-banyak Terima kasih Bersama Majlis Kebangsaan Apa ni Untuk next Yang Arif kan Yang Arif ada Yang Arif Lepas eh, tu ini. Puan Syarifah eh. Tiga orang kan eh. Lepas tu Puan Syarifah Lepas tu Puan, Puan Manisa Puan Manisa, Puan Manisa. Hmm. Semoga dimudahkan InsyaAllah Terima kasih banyak-banyak Terima kasih okay, Jumpa lagi Assalamualaikum Waalaikumsalam okay. Warahmatullahi Wabarakatuh